Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kita sambung balik kitab kita ni Sahih Fiqh Sunnah karangan Abu Malik Kamal bin As-Sayyid Salim. Sahih Fiqh Sunnah karangan Abu Malik Kamal bin As-Sayyid Salim. Jilid kelima kita ni. Muka surat 22. Syarat wajib had. Syarat wajib kena hukum wuduk dah. Disyaratkan pada siapa sahaja yang melakukan kejahatan yang berakibatkan hukum had untuk diberlakukan had atasnya secara umumnya adalah sebagai berikut. Syarat dia pertama taklif, yang ni baligh dan berakal. Dah. Oh gila, curi ke apa tak kira dah. Zina ke apa dah. Dan tidak ada perbezaan di antara ulama fiqh dalam hal ini bahawa had hukum wuduk ini tidak wajib kecuali atas seorang mukallaf yang dibebani hukum syariat, yakni seseorang yang telah baligh dan berakal. Dengan demikian seorang anak kecil dan orang gila tidak dijatuhi hukuman had. Hal ini diperkuatkan dalil-dalil berikut. Hadis riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Dia berkata, telah didatangkan kepada Umar bin Khattab seorang wanita gila yang telah berbuat zina. Lalu Umar bermusyawarah dengan beberapa orang tentangnya. Kemudian Umar perintahkan agar wanita gila itu direjam. Tak kala orang-orang membawa wanita gila itu dan mereka melewati Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali berkata, ada apa dengan wanita ini? Mereka menjawab, dia seorang wanita gila dari Bani Fulan yang telah berbuat zina. Dan Umar merintahkan agar dia direjam. Ali berkata, bawalah dia kembali. Lalu Ali radhiyallahu anhu mendatangi Khalifah Umar seraya berkata, wahai Amirul Mukminin, tidakkah engkau tahu bahawa pena pencatat amal telah diangkat dari 3 golongan manusia? Orang gila hingga ia sembuh, orang yang tidur hinggalah ia bangun, dan dari anak kecil sampai dia berakal, berakal. Umar berkata, ya aku tahu. Lalu lantas berkata, lalu bagaimana mungkin wanita gila tersebut hendak direjam? Umar berkata, tidak mengapa. Ali berkata, lepaskanlah dia. Ibn Abbas berkata, Umar kemudian membebaskan wanita tersebut, lalu dia bertakbir. Sahih dengan jalur periwayatannya diriwayatkan oleh Abu Daud, Ahmad dan Mawadi. Padanya terdapat penguat dari Aisyah radhiyallahu anha. Lafaz milik Abu Daud bahawa dia berkata, tidakkah engkau ingat bahawa Rasulullah SAW bersabda, pena diangkat dari 3 golongan manusia. Jadi cerita hadis ni, hampir nak kena wanita gila tu nak berzina, tapi dia gila, dia Ali bangkai Umar Khattab, akhirnya dilepaskan wanita gila tersebut dah. Tidak dikenakan hukum had. B. Hadis riwayat Abu Hurairah dalam kisah pengakuan Ma'iz yang telah berzina. Ketika Ma'iz telah bersaksi untuk dirinya sendiri sebanyak 4 kali persaksian, maka Nabi SAW pun memanggilnya. Lalu beliau bertanya, Abika Junun, apakah engkau memiliki gangguan jiwa gila? Hadis sahih. Bukhari Muslim kuat ni. Yang kedua, berdasarkan pilihan sendiri dan tidak dipaksa. Kalau yang ngaku ke apa, tak ada paksa, tak kena cek, tak ada sepaksa ke apa. Tidak ada had atas seseorang yang dipaksa untuk melakukan satu perkara yang mendatangkan had hukum hudud kerananya. Allah Ta'ala firman, Auzubillahi minasyaitonir rajim. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukraha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man syaraha bil kufri sadran fa 'alaihim ghadabun minallahi wa lahum 'adzabun 'azim. Pada siapa kafir kepada Allah setelah dia beriman, dia mendapat kemurkaan Allah, kecuali orang-orang yang dipaksa kafir padahal di hatinya tetap tenang dalam beriman. Yang ini dia tidak berdosa lah. Tapi orang yang melapangkan adanya untuk kekafiran, maka kemurkaan Allah menimpanya dan mereka akan mendapatkan azab yang besar. Surah An-Nahl, surah ke-16 ayat 1. Jadi orang terpaksa kafir pun boleh kafir, tambah lagi terpaksa pelbagai perkara dah. Nabi SAW bersabda, Inna Allah wada'a an ummatil al-khata'a wa nisyan wa mastukrihu alih. Sesungguhnya Allah mengampuni beberapa perilaku umatku yang yakni kerana keliru, lupa dan terpaksa dah. Hadis sahih dah. Yang ketiga, mengetahui keharaman perbuatan yang dilakukan. Syarat ketiganya dia tu
Bukan orang duk kapur orang asli mau masuk Islam ke apa ni. Orang tahulah benda taharan lah. Hak tidak diberlakukan melainkan atas orang yang mengetahui keharaman perbuatan yang dilakukannya. Demikianlah pendapat para ulama secara umumnya. Kerana Nabi SAW bersabda kepada Mu'az, hal tadri maz zina? Apa engkau tahu apa itu zina? Hadis dhaif, hadis Abu Razak, Abu Daud, An-Nasai dalam Al-Qura, Ibn Hibban, padanya terdapat An-Anah Abu Zubair. Banyak kesalahan dalam periwayatannya. Telah diriwayatkan dari Umar dan Utsman radhiyallahu anhuma bahawa keduanya berkata, tiada had kecuali atas mereka yang mengetahuinya. Lihat Ilra'ul Gharil kaya Syekh Al-Albani rahimahullah. Sanad-sanadnya lemah, dhaifnya. Apabila seorang yang telah berzina, misalkan mengaku bahawa dirinya tidak mengetahui akan keharamannya, dan memang keadaannya membenarkan hal itu, seperti orang yang baru-baru sahaja masuk Islam, maka pengakuannya itu diterima darinya, kerana ada kemungkinan dia berkata jujur. Apabila pengakuan itu datang dari pelaku zina yang mengetahui keharamannya, seperti dia seorang Muslim dan tumbuh di antara kaum Muslimin, maka pengakuan itu tidaklah diterima darinya, kerana sudah dapat dipastikan keharaman zina telah diketahui olehnya. Ini pengetahuan yang diketahui umumnya. Al-ma'lum min ad-din bid-darurah. Orang hak jahat itu baru masuk Islam, orang dalam asli hak tak tahu sekarang tu logik dah lagi dah. Demikianlah meski ada syarat-syarat lain yang mewajibkan setiap had, pembahasan terkait hal itu akan disebutkan pada tempat itu sendiri nanti. Catatan penting, disyaratkan dalam penegakan hukum had, iaitu mengetahui keharaman bukan yang mengetahui hukum. Bukan tahu hukum tak. Dia tak tahu zina, hukum wudu. Kegapa tak boleh, kita tahu haram je dah. Bila seorang mengetahui bahawa zina itu haram, namun ia tidak mengetahui bahawa pelakunya akan dirajam, maka ditegakkan had atasnya. Dalam hal ini tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama. Apakah had ditegakkan atas orang yang sakit dan semisalnya? Lihat Fathul Qadir, Jawahir al-Iqlil, Nihayatul Muhtaj al-Mughni. Terdapat penguat terkait kisah ini dari hadis Ibn Abbas diriwayatkan oleh An-Nasai dalam Al-Kubra. Seorang pelaku kejahatan yang berkonsekuensi berakibat kena hukum had ni, bila dia dalam keadaan sakit ketika penetapan hukum, maka dalam hal ini ada dua perincian. Pertama, sakit yang masih diharapkan kesembuhannya. Terkait dan ini ada dua pendapat ulama. Pertama, ditegakkan had atasnya dan tidak ditunda sama sekali. Ini merupakan pendapat Ishaq, Abu Thawr, juga salah satu riwayat dari Imam Ahmad. Adapun hujah pendapat ini adalah sebagai berikut. A. Umar menegakkan had atas Qudamah bin Maz'un yang ketika itu sedang sakit dan tidak menundanya. Sanadnya sahih, hadis Abdul Razak di antara jalurnya Al-Bahaqi. Maka berita itu pun tersebar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum. Namun mereka tidak mengingkarinya. Para ulama ini mengatakan, maka jadilah itu sebagai ijma' kesepakatan. B. Hujah kedua dah. Had itu wajib ditegakkan oleh seorang pemimpin, maka tidak boleh mengakhirkannya tanpa hujah. Dua hujah itulah pendapat pertama. Tak boleh tangguh dah. Pendapat kedua, menunda had bagi orang yang dikenai had hinggalah ia sembuh dari sakitnya. Ini merupakan pendapat jumhur ulama yang di antaranya 4 imam mazhab dan selain mereka. Hujah mereka adalah sebagai berikut. A. Diriwayatkan dari Abdurrahman radhiyallahu anhu, ia berkata, Ali radhiyallahu anhu pernah berkhutbah. Ia berkata, wahai sekalian manusia, tegakkanlah had atas budak-budak kalian. Siapa sahaja di antara mereka yang telah menikah maupun yang belum. Kerana seorang budak wanita milik Rasulullah SAW pernah berzina, lalu beliau memerintahkanku untuk mencambuknya. Sementara ia baru memasuki masa nifas. Maka aku khawatir bila aku mencambuknya, ia akan mati terbunuh kerana cambukanku. Lalu aku menyampaikan kekhawatiran itu kepada Nabi SAW. Maka beliau bersabda, engkau telah berbuat baik. Dalam riwayat lain ditambahkan, utrukha hatta tamasala, biarkanlah ia hingga selesai nifasnya. Hadis sahih, hadis Muslim, Abu Daud dan Tirmizi. Aku Abu Malik katakan bahawa terkadang mereka juga berhujah dengan dalil berikut. B. Hadis tentang wanita dari suku Ghamadi. Tak kala ia datang dan berkata, wahai Rasulullah, sungguhnya aku telah melakukan zina, maka sucikanlah aku. Nabi SAW lantas berpaling darinya. Maka keesokan harinya wanita itu berkata lagi, wahai Rasulullah, mengapa engkau berpaling dariku? Apakah engkau akan menolakku sebagaimana engkau menolak Ma'iz? Demi Allah, sungguhnya aku benar-benar telah hamil kerana zina. Nabi SAW pun akhirnya bersabda, adapun sekarang pergilah hingga engkau selesai melahirkan. Ketika wanita itu telah melahirkan, ia datang kembali kepada beliau sambil menggendong bayinya. Lalu ia berkata, ini aku telah melahirkan.
Nabi SAW lantas bersabda, pergilah engkau, susuilah bayi tersebut hingga selesai masa penyusuannya. Hadis sahih riwayat Muslim. Demikianlah asal penundaan had bagi orang yang meminta untuk ditegakkan had atas pelanggarannya. Di dalamnya terkandung kemaslahatan bagi orang tersebut. Wallahu a'lam. Tidak diragu lagi bahawa perbuatan Nabi SAW dan sikap diam beliau terlebih didahulukan atas perbuatan Umar dan selainnya. Wallahu a'lam. Jadi boleh tangguh siapa yang sihat. Pendapat tu mengikut Syekh ni lebih kuat. Yang kedua, sakit yang tidak dapat diharapkan kesembuhannya. Dalam keadaan ini, had hukum hudud ini tetap ditegakkan atas pelaku dan tidak ditunda. Jika hadnya 100 cambukan misalnya, maka ditegakkan atasnya cambukan yang tidak sampai membuatnya meninggal. Apabila dikhawatirkan dia meninggal, maka dikumpulkan pelepah kurma yang memiliki 100 ranting, lalu dipukulkan dengannya sekali pukulan. Imam Syafi'i berpendapat dengan hal ini. Ini hak kalau takut mati dah. Ini bagi inilah bukan rejam dah. Pendapat ini diingkari oleh Imam Malik kerana pukulan tersebut hanya sekali pukulan, sedangkan Allah Ta'ala firman fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atal jaldah. Deralah masing-masing dari keduanya 100 kali. Surah An-Nur surah ke-4 ayat 2. Namun pendapat Imam Syafi'i lebih nampak kebenarannya berdasarkan hadis riwayat Sa'id bin Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Dia berkata, di kampung kami ada seorang lelaki kecil yang lemah telah berzina dengan salah seorang budak perempuan mereka. Lalu Sa'ad menuturkan hal itu kepada Rasulullah SAW. Maka beliau pun bersabda, pukullah ia sebagai hukumannya. Mereka berkata, wahai Rasulullah, sungguhnya dia tidak tahan dengan pukulan semacam itu. Beliau lantas bersabda, khudhu iskalan fihi mi'atu shimrakhin thumma tribuhu bihi darbatan wahidatan. Ambillah pelepah kurma yang memiliki 100 ranting dan pukullah dengan itu sekali pukulan. Kemudian mereka melakukannya. Padanya terdapat kelemahan, diriwayatkan oleh Ibn Majah, Ahmad, Ibn Abi Asim dalam Al-Ahad, At-Tabrani dalam Al-Kabir, padanya terdapat An-Anah Ibn Ishaq. Dalam keadaan uzur seperti itu, maka menegakkan had lebih utama daripada meninggalkannya secara total dan lebih utama daripada menjatuhkan hukuman mati kepada pelaku dengan melakukan sesuatu yang tidak menyebabkannya terbunuh. Dia ni bukan orang yang muhsan ni, bukan hak kahwin dah ni, budak dia tidak kahwin lagi dah. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah berfirman dalam perkara Ayub AS. Ketika dia bersumpah hendak memukul isterinya 100 kali pukulan. Wa khudh biyadika diqsan fadrib bihi wala tahnas. Tak ambillah seikat rumput dengan tanganmu, lalu pukullah dengan itu dan janganlah engkau melanggar sumpah. Surah Sad, surah ke-38 ayat 44. Apakah hukum had ditegakkan atas seorang Muslim di wilayah perang? Syarhul Fathul Qadir, Jawahirul Iqlil, Al-Mughni. Berikutnya Asy-Syarhul Kabir, Sunan Baihaqi, Nal Altar, Al-Hudud wa Ta'zirat. Ini kita rujuk ke lah. Apabila seorang Muslim di negeri musuh melakukan tindak kriminal, buat hukum jenayah dia, yang mewajibkan hukum had, baik kerana curi, minum khamar atau semisalnya dari pelanggaran-pelanggaran yang mewajibkan had, maka para ulama berselisih pendapat terkait penerapan had terhadapnya dalam 3 pendapat. Pertama, ditegakkan had atasnya baik dalam negeri Islam maupun negeri musuh. Ini merupakan pendapat mazhab Maliki. Baihaqi dan selainnya menukilkan pendapat ini dari Asy-Syafi'i. Abu Thar dan Ibn Munzir pun berpendapat demikian. Adapun hujah mereka adalah sebagai berikut. Pendapat hujah pertama dah. Kena buat hudud juga dah. Dalil-dalil terkait perintah ditegakkan hudud bersifat mutlak di setiap tempat dan zaman. Seperti firman Allah Ta'ala, Fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Teralah masing-masing dari keduanya 100 kali. Surah An-Nur, surah 24 ayat 2. Hadis riwayat Ubadah bin As-Samit bahawa Rasulullah SAW bersabda, Wajahidun nasa fillahil qariba wal ba'id, wa la tubalu fillahi lawmat la'im. Waqimu hududallah fil hadr wal safar. Berjihadlah terhadap manusia jalan Allah, baik yang dekat maupun yang jauh. Janganlah engkau pedulikan saat di jalan Allah ada celaan orang-orang yang mencela, dan tegakkanlah hudud hukuman Allah baik ketika bermukim maupun dalam perjalanan. Mana hadisnya? Hadis ni tak ayat riwayat ke apa ni. Yang kedua, tidak ada had atasnya di negeri musuh, tidak juga bila ia telah kembali ke negerinya.
seperti ta'amnya. Ini merupakan pendapat mazhab Abu Hanifah seperti dinukilkan oleh Ibnu Qudamah dan Ibnu Qayyim darinya. Para ulama mazhab Hanafi mengaitkan hukumnya dengan keadaan ketiadaan khalifah kaum muslimin di negeri musuh. Tidak ada pemerintah lah situ dah. Apabila khalifah tersebut ada bersama mereka, maka wajib ditegakkan hudud, hukuman atas orang yang melakukan tindakan kriminal, tindakan jenayah yang berakibatkan pada hukum had, dan tidak boleh menundanya. Namun bila khalifah tersebut tidak bersama mereka, maka hukuman had itu gugur. Mereka berhujah dengan hadis la tuqamul hudud fi daril harb. Hukum-hukum had tidak ditegakkan di negeri musuh. Hadis ni la aslalahu, tidak ada asal usulnya. Ibnu Muhammad An-Nafi dan Fathul Qabir berkata tidak diketahui keberadaannya. Hadis ni tak tahu wujud ada. Para ulama tersebut juga berhujah dengan sebuah riwayat yang menyebutkan bahawa Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu menggugurkan had, yakni had minum khamar dari Abu Mihjan. Maka Sa'ad melepaskannya seraya berkata, demi Allah, hari ini aku tidak akan memukul seseorang yang menjadi hujan bagi kaum muslimin setelah apa yang sampai kepada mereka. Hadis saya dari Sa'id bin Mansur, Ibn Abi Syaibah dan Abdul Razak. Ini hadis sahih. Jadi masa tahu lah ada sebab apa masa ni nak. Jadi dia ada uji, ada masalah ni nanti. Tak tahulah ni. Sehingga jadi mungkin ada syubhah ni. Tersalah menagak ke apa, Allah alam dah ketika waktu pergi, jadi dia dimaafkan. Yang ketiga, tidak ditegakkan had di negeri musuh dan tidak pula gugur secara keseluruhannya, akan tapi ditunda hingga pelakunya kembali ke negeri Islam. Ini merupakan mazhab Imam Ahmad, Ishaq serta Al-Auza'i. Mereka berhujjah dengan dalil berikut. A. Hadis riwayat Busur bin Abi Arta'ah bahawa Nabi SAW melarang pelaksanaan hukuman potong tangan di dalam perang. Dan lafaz lain disebutkan dalam perjalanan. Ibnu Qayyim berkata ini merupakan hukuman had yang ditentukan oleh Allah. Sungguh Nabi SAW telah melarang penegakannya dalam peperangan, kerana khawatir akan mengakibatkan sesuatu yang lebih dibenci di sisi Allah dari peniadaan dan penundaan hudud, penundaan had. Kerana pelakunya itu akan merapat ke barisan kaum musyrikin lantaran kesombongan maupun kemarahannya. Sebagaimana hal ini dikatakan oleh Umar, Abu Darda, Huzaifah dan selain mereka. I'dam ini. Takut buat hukum hudud ke, reject ke, gapo, rotai ke, gapo, takut jadi lagi pakat dengan kafir, bocor rahsia, macam-macam lah mikir dah. Jadi pada waktu perang ni tidak dilaksanakan hukum had, takut jadi fitnah yang lebih besar. Bila dikatakan zahir hadis menunjukkan gugurnya had bukan penundaannya, ikut hadis tu macam gugur terus lah. Keadaan ini menuntut adanya penjelasan. Kita jawab, hadis yang melarang penegakan had potong tangan dalam pada keadaan khusus iaitu peperangan, bukan berarti penggugurannya. Hal ini diperjelas dengan perbuatan para sahabat radhiyallahu anhum. B. Hujah kedua dah. Diriwayatkan dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahawa dia mewajibkan manusia agar tidak menerapkan had cambuk kepada pemimpin pasukan, tidak pula pasukan tersebut, dan tidak juga seorang Muslim sementara ia dalam keadaan ketika berperang, hingga peperangan itu berakhir. Hal itu agar tidak muncul kesombongan syaitan dalam diri orang yang dijatuhi hukuman had sehingga ia bergabung dengan kaum kafir. Hasan dengan jalurnya Sa'id bin Mansur, Ibn Abi Syaibah dan Al-Bahaqi. Hujah ketiga, C dah. Diriwayatkan dari Abu Darda radhiyallahu anhu bahawa dia melarang ditegakkannya had atas seseorang yang sedang berperang di jalan Allah hingga tertutup kekhawatirannya ia dipengaruhi oleh kesombongan sehingga ia bergabung dengan barisan kaum kafir. Apabila mereka bertaubat, maka Allah pasti menerima taubat mereka. Namun bila mereka kembali melakukannya, maka sungguhnya hukuman Allah telah menanti mereka nantinya. Sanadnya dhaif, hadir Ibnu Sa'id bin Mansur dalam sunannya. Yang keempat, dia diriwayatkan dari Al-Qamah bin Qais radhiyallahu anhu. Dia berkata, pernah suatu ketika kami berada di tengah pasukan di negeri Romawi. Bersama kami terdapat Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Di dekat kami pun terdapat Walid bin Uqbah, ia minum khamar. Maka kami hendak menegakkan had kepadanya. Lalu Huzaifah berkata, bersatulah kalian di bawah pemimpin kalian. Sungguh kalian telah dekat dari musuh kalian dan mereka mengincar kalian. Hadis sanadnya sahih diriwayatkan oleh Sa'id bin Mansur, Abdul Razak dan Ibn Abi Syaibah. Dalam hal ini Huzaifah tidak menggugurkan had atas pemimpin khamar tersebut. Ia hanya mengingkari orang-orang ketika mereka tergesa-gesa untuk menegakkan hukum had
padahal mereka sedang berada di wilayah musuh. Hal ini dilakukannya kerana khawatir musuh akan memanfaatkan celah tersebut. Takut kacau bilau lah. Yang kelima dah. Ibnu Qudamah berkata, hujah kelima dah. Ibnu Qudamah berkata, demikian itu merupakan ijma' para sahabat radhiyallahu anhum. Zahirnya bahawa hal itu merupakan ijma' sukuti sepakat secara diam. Maksudnya tidak ada yang mengkari dia. Fatwa-fatwa, pendapat-pendapat khalifah ke sahabat-sahabat besar dalam menangguhkan hukuman had terhadap orang yang ketika waktu perang dah. Yang keenam dah, hujah keenam, telah tetap penundaan had untuk kemaslahatan kebaikan yang terbatas seperti kehamilan dan menyusui, seperti tadilah hotinas wanita al-Ghamidiyah dah. Maka menundanya demi kemaslahatan kaum muslimin dan keperluan mereka, dan kepada hal itu lebih utama. Takut kacau bilau pasukan tentera Islam, lebih utama lah, tangguh dah. Aku Abu Malik katakan bahawa pendapat inilah yang nampak kebenarannya. Wallahu a'lam. Maksudnya bukanlah batal terus, tunda dah. Hukum had tidak ditegakkan dalam masjid. Al-Badai, Jawahir Iqlil, Radatul Talibin dan Kasyaf Al-Qina'. Hukum hudud ni bukan buat dalam masjid. Para ulama fiqh bersepakat akan keharaman ditegakkannya hukuman had di dalam masjid. Berdasarkan hadis riwayat Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu, bahawa Nabi SAW melarang untuk menegakkan had dalam masjid. Hadis hasan dengan penguatnya hadis Abu Daud, Ahmad, Al-Hakim, Al-Bahaqi, Jihad Nurwa Al-Qalni. Diriwayatkan juga dari Tariq bin Syihab. Ia berkata, didatang kepada Umar orang yang telah melakukan suatu kejahatan. Maka Umar berkata, keluarkanlah keduanya dan cambuklah mereka. Hadis sahih hadis Abu Razak dalam Musannaf. Jadi suruh keluar daripada masjid baru jatuh hukumnya. Hal ini kerana mengagungkan masjid, hukumnya wajib, dan penegakan hukuman had yang dilakukan di dalamnya berarti meninggalkan pengagungan terhadap masjid. Tidak ada perbezaan pendapat di kalangan ulama terkait penegakan hukum had di wilayah tanah haram Mekah atas orang yang terkena kewajipan had dalamnya. Adapun orang yang terkena kewajipan had di luar wilayah tanah haram dan dia berlindung dalamnya, maka para ulama fiqh berselisih pendapat tentangnya. Jumhur ulama berpandangan bahawa tidak ditegakkan had atas orang itu berdasarkan firman Allah Ta'ala, "Waman dakhalahu kana amina." Barang siapa masukinya Baitullah, amanlah dia. Surah Al-Imran, surah ketiga ayat 97. Juga berdasarkan hadis riwayat Abu Shuraih radhiyallahu anhu, bahawa Nabi SAW bersabda, "La yahillu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasfika biha daman." Tidak dihalalkan bagi seorang yang beriman kepada Allah dan hari akhir untuk menumpahkan darah dalamnya, dalam masjid. Maksudnya di Mekah. Hadis sahih hadis Bukhari dan Muslim. Para ulama berkata dipersempit ruang gerak pelaku dan dibatasi keperluannya hinggalah ia keluar dari tanah haram, lalu tegakkan had atasnya. Para ulama mazhab Maliki dan Syafi'i berpendapat bahawa had tetap ditegakkan atas pelaku meskipun di wilayah tanah haram. Berdasarkan hadis riwayat Anas radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW memasuki kota Mekah pada tahun penaklukan kota itu dengan memakai topi baja, topi besi di kepala. Ketika beliau melepaskannya, datanglah seorang lelaki menghampiri beliau dan berkata, Ibnu Khattab sedang bergantungan pada kain tirai Kaabah. Maka beliau bersabda, bunuhlah dia. Hadis sahih hadis Bukhari dan Muslim. Ni paling pengak penjahat lah dah. Nabi orang ni Nabi istihar awal-awal lagi akan dibunuh lah dah. Kerosakan yang timbulkan oleh penerapan hukum had. Ibn Abidin, Mawahibul Jalil, Radatul Talibin dan Kasyaf Al-Qina'. Jadi di pendapat kuatnya boleh lah di Mekah mana pun. Cumanya kalau boleh waktu bil luar daripada masjid tu boleh lagi dah. Kalau buat di luar tanah haram lebih baik. Kalau tak boleh juga biarlah dah. Masa Mekah punya ada sana. Cumanya tidak betul-betul di Masjidil Haram lah lain dah. Okey, kerosakan yang timbulkan oleh penerapan hukum had. Ibn Abidin, Mawahibul Jalil, Radatul Talibin dan Kasyaf Al-Qina'. Tidak ada perselisihan di kalangan ulama bahawa bila hukum had tersebut berbatan seorang diperintahkan tidak terikat dengan syarat adanya keselamatan. Apabila ia menambah hukuman lain atas had tersebut sehingga terjadi kerosakan, maka ia wajib memberikan jaminan tanpa ada perbezaan pendapat di kalangan ulama dalam penerapan hal itu. Jadi dia kata tiba-tiba termati padahal bukan nak suruh mati dah. Tapi dia tidak bertanggungjawab lah pasal ikut kaedah hasar dah. Sepatutnya tak mati lagi, tiba-tiba mati. Tak tahu ada penyakit ke apa, dia tidak diketahui dah.
Okay, hukum had merupakan penebus dosa. Jumhur ulama berpandangan selain mazhab Hanafi bahawa hukum had tertentu pada satu dosa merupakan penebus dosa tersebut. Hal itu ditunjukkan oleh hadis riwayat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Dia berkata, kami sedang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu majlis. Lalu beliau bersabda, berbi'ahlah kalian kepadaku untuk tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, tidak berzina, tidak mencuri, serta tidak membunuh jiwa yang telah Allah haramkan kecuali dengan hak. Beliau membacakan ayat itu seluruhnya. Pada siapa di antara kalian yang memenuhi bai'ahnya, janji tak setianya, maka pahalanya ditanggung oleh Allah. Pada siapa yang melakukan salah satu dari yang dilarang itu, maka ia akan dihukum dan hukuman itu menjadi kafarah, penebus baginya. Dan barang siapa yang melakukan salah satunya, kemudian Allah menutupinya, maka perkaranya diserahkan kepada Allah. Jika Allah berkenan memberikan ampunan, Allah akan mengampuninya. Dan jika Allah hendak menyiksanya, maka Allah akan menyiksanya. Hadis sahih hadis Bukhari dan Muslim. Jadi disebut had ni penghapus dosanya. Jadi kalau kena hukum hudud ni tidak disyaratkan bertaubatlah, ikut jumhur ulama. Para ulama mazhab Hanafi pula berkata bahawa hukum had tidak dapat menyucikan lagi, akan tapi yang dapat menyucikannya adalah taubat. Apabila ditegakkan had atas seorang sementara ia belum bertaubat lagi, maka dosa kemaksiatan itu masih tersemat padanya menurut mereka. Hal ini disebabkan firman Allah Ta'ala terkait had penyamun. Dzalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati 'adzabun 'azim. Jadi demikian itu kehinaan bagi mereka di dunia dan di akhirat mereka mendapatkan azab yang besar. Surah Al-Maidah surah ke-5 ayat 33. Anjuran menutup aib seorang muslim. Barang siapa yang mengetahui jatuhnya seorang muslim pada kejahatan yang berakibatkan hukuman had ke atasnya, maka ia diberi pilihan antara menunaikan kesaksian sebagaimana perintah Allah kepada Rasulnya, wa aqimus syahadata lillah, dan hendaklah kamu tegakkan kesaksian itu kerana Allah. Surah At-Talaq surah ke-65 ayat 2. Ataupun menutup hal itu atas saudaranya seorang muslim, dan ini lebih utama. Tutup out ni, jangan duk cerita ni. Terlebih lagi bila saudaranya itu melakukannya secara sembunyi-sembunyi dan tidak terang-terangan terhadap maksiat yang ia lakukan. Kalau maksiat itu kita tahu senyap-senyap, kita tak boleh sebar. Gegak-gegak dah. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah." Barang siapa yang menutup aib seorang muslim, maka Allah akan menutup aibnya di dunia dan di akhirat. Hadis sahih hadis Muslim, At-Tirmizi, Abu Daud dan Ibnu Majah. Demikian pula dianjurkan agar seorang hamba menutupi aib dirinya berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin." Wa inna minal mujaharati ay ya'mal al-rajulu bil-laili 'amalan thumma yusbiha wa qad satarahu Allahu 'alayhi fayaqula ya fulan 'amiltu al-bariha kadza wa kadza wa qad bata jastruhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitrallahi 'alayhi. Seluruh umatku dimaafkan kecuali al-mujahirin, yakni orang yang melakukan maksiat secara terang-terangan. Sesungguhnya di antara bentuk terang-terangan tersebut iaitu seorang melakukan kemaksiatan di malam hari, lalu tibalah di waktu pagi sementara Allah telah menutupi kemaksiatannya. Akan tapi ia berkata, wahai fulan, semalam aku melakukan ini dan itu. Sesungguhnya ia melalui malam sedangkan Tuhannya telah menutupi kesalahannya. Namun di pagi hari ia membuka apa yang telah Allah tutup bagi dirinya. Hadis sahih hadis Bukhari dan Muslim. Kejahatan-kejahatan yang berakibat hukum hadnya telah ditetapkan dalam Al-Quran dan hadis bahawa kejahatan-kejahatan yang mewajibkan had hukuman tertentu atas pelakunya, iaitu pertama zina, yang kedua qazaf, menuduh seorang berzina, yang ketiga meminum khamar, yang keempat mencuri, yang kelima menyamun, yang keenam murtad. Berikut ini pembahasan had dan hukum-hukum yang berkaitan dengan kejahatan tersebut. Had zina dah, definisi zina. Lihat Lisan al-Arab, Mu'jam Maqayis Lughah, Fathul Qadir, Jawahir al-Iklil, Nihayatul Muhtaj, Al-Muharrar, Al-Hudud wa Ta'zirat, At-Tashri' al-Jina'i. Jadi definisi zina ni. Zina secara bahasa, secara etimologi, bahasa memiliki berbanyak makna. Di antaranya al-fujur, perbuatan nista. Di antara makna juga ialah ad-diq, yakni kesempitan. Dalam sebahagian perkataan yang orang disebutkan zana, zinaan, maknanya dia bermasuk dan melewati kesempitan. Terkadang maknanya juga digunakan untuk selain hubungan seksual. Sebagaimana Nabi SAW bersabda,
Kutiba ala bani Adam nasibuhu minaz zina la mahalah. Al-'ainani zinahuma an-nazar. Wal-udhunani zinahuma al-istima'. Wal-lisanu zinahu al-kalam. Wal-jadu zinaha al-batsh. Wal-rijlu zinaha al-khuta. Wal-qalbu yahwa yatamanna. Wa yusaddiqu dhalika al-farju wa yukadzibuhu. Ditetapkan atas anak Adam bahagiannya dari zina. Ia mendapatkan hal itu lagi tidak boleh dihindarinya. Di mana kedua matanya berzina adalah memandang. Dua telinga zinanya adalah mendengar. Lisannya berzina adalah berbicara. Tangannya berzina adalah dengan memegang. Kakinya berzina adalah melangkah. Tahap itu berkeinginan dan berangan-angan. Dan hal tersebut dibenarkan atau didustakan oleh kemaluannya. Jadi hati itu, bukan hal itu, hati itu berkeinginan dan berangan-angan. Dan hal tersebut dibenarkan atau didustakan oleh kemaluannya. Hadis sahih dari Bukhari dan Muslim. Jika disebutkan secara mutlak, maka zina maknanya terkait dengan hubungan seksual jima' di kemaluan wanita tanpa akad pernikahan yang sah menurut syariat. Inilah yang dimaksudkan oleh dalil-dalil syarak secara umum terkait perbuatan zina yang sebahagiannya akan dipaparkan pada tempatnya tersendiri. Adapun definisi zina menurut istilah, sungguh banyak sekali definisi yang disampaikan oleh para ulama tentangnya, yang mana satu sama lainnya saling berdekatan maknanya. Mungkin contohnya seperti yang dikatakan bahawa zina adalah melakukan hubungan seksual jima' pada kemaluan wanita tanpa ada kepemilikan, dan tidak juga kerana syubhat. Kalau syubhat tak panggil zina dah. Dosa zina dan ancamannya. Zina termasuk salah satu dosa besar. Keharamannya telah ditetapkan dalam Al-Quran, hadis dan ijma'. Ini kesepakatan ulama. Pertama, dalilnya dalam Al-Quran. Dalam Al-Quran itu, dalil pertamanya. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Dan janganlah kamu mendekati zina. Zina itu sungguh satu perbuatan keji dan satu jalan yang buruk. Surah Al-Isra, surah ke-17 ayat 32. Firman Allah Ta'ala lagi, وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَلَا يَزْنُونَ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَى أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Dan orang-orang yang tidak mempersekutukan Allah dengan sesembahan yang lain dan tidak membunuh orang yang diharamkan oleh Allah kecuali dengan alasan yang benar dan tidak berzina, dan barang siapa yang melakukan demikian itu, nescaya dia mendapatkan hukuman yang berat, yakni akan dilipat gandakan azab untuknya pada hari kiamat, dan dia akan kekal dalam azab itu dalam keadaan terhina, kecuali orang-orang yang bertaubat dan beriman dan mengerjakan kebajikan, maka kejahatan mereka digantikan oleh Allah dengan kebaikan. Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Surah Al-Furqan, surah 45 ayat 48 hingga 70. Firman Allah Ta'ala lagi, A'udzubillah minasyaitonir rajim. وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. Janganlah kamu mendekati perbuatan keji, baik yang terlihat maupun yang tersembunyi. Surah An-Na'am, surah ke-6 ayat 151. Firman Allah Ta'ala lagi dah, Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhadu 'adzabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Az-zani la yankihu illa zaniyatan aw musyrikatan waz-zaniyatu la yankihuha illa zanin aw musyrik wa hurrima dhalika 'alal mu'minin. Pezina perempuan dan pezina lelaki daerahlah masing-masing dari keduanya 100 kali. Dan janganlah rasa belas kasihan kepada keduanya mencegah kamu untuk menjalankan agama, yakni hukum Allah. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian, dan hendaklah pelaksanaan hukuman mereka disaksikan oleh sebahagian orang yang beriman. Pezina lelaki tidak boleh menikah kecuali dengan pezina perempuan atau dengan perempuan musyrik, dan pezina perempuan tidak boleh menikah kecuali dengan pezina lelaki atau dengan lelaki musyrik. Dan demikian itu diharamkan bagi orang mukmin. Surah An-Nur, surah ke-4 ayat 2 hingga 3. Firman Allah Ta'ala lagi, وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَىٰ أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ فَمَنِ ابْتَغَىٰ وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ.
Dan orang-orang yang memelihara kemaluannya kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaja mereka miliki, maka sesungguhnya mereka tidaklah tercela. Tapi barang siapa mencari di balik itu, yakni zina dan sebagainya, maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Surah Al-Mu'minun, surah ke-23 ayat 5 hingga 7. Dalil dari hadis. Pertama dia. Hadis riwayat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dia mengatakan, aku bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dosa apakah yang paling besar di sisi Allah? Beliau bersabda, antaj'al lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Engkau menjadikan tandingan bagi Allah padahal dialah yang telah menciptakanmu. Ibnu Mas'ud mengatakan lagi, aku berkata, sesungguhnya hal itu adalah benar-benar besar. Ibnu Mas'ud mengatakan lagi, lalu aku bertanya lagi, kemudian apa? Beliau bersabda, an taqtula waladaka makhafata ay yat'ama ma'aka. Engkau membunuh anakmu kerana takut makan bersamamu. Ibnu Mas'ud mengatakan lagi, aku lantas bertanya lagi, kemudian apa lagi? Beliau bersabda, antuzaniya halilata jarika, engkau berzina dengan isteri tetanggamu. Hadis sahih, hadis Bukhari dan Muslim. Hujah kedua dari hadis. Dalam hadis riwayat Samurah bin Jundub yang sangat panjang terkait apa yang dilihat oleh Nabi SAW, diterangkan bahawa beliau bersabda, maka kami beranjak dan mendatangi semacam tengku dia. Perawi berkata, aku mengira bahawa beliau bersabda, terdengar suara dan gemuruh jika didatangi api itu menghampiri mereka, dan mereka pun berteriak. Beliau bersabda, aku berkata kepada keduanya, yakni kepada kedua malaikat, siapakah mereka itu? Kedua malaikat itu menjawab, sungguh kami akan memberitahukan padamu. Adapun para lelaki dan perempuan telanjang yang berada dalam sejenis tengku tersebut, mereka adalah para penzina dari kalangan lelaki dan perempuan. Hadis sahih hadis Bukhari. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yazni zani hina yazni wa huwa, maknanya tidaklah seorang melakukan kemaksiatan itu sedangkan ia dalam keadaan sempurna keimanannya. Hadis yang keempat dia, diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, idza zana ar-rajulu kharaja minhu al-iman kana 'alaihi kaz-zullah fa idza qala'a raja'a ilaihi al-iman. Apabila seseorang melakukan zina, keluarlah iman darinya seperti hilangnya awan. Apabila ia berhenti melakukan zina, kembalilah iman itu kepadanya. Hadis riwayat apa tu ayat ni? Diriwayatkan dari Abu Hurairah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, salasatun la yukallimuhumullah yaumal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum 'adzabun alim. Syekhun zanin wa malikun kadzdzab wa 'aidun mustakbirun. Ada tiga golongan manusia yang mana Allah tidak akan mengajak bicara mereka pada hari kiamat, tidak menyucikan mereka, tidak akan melihat mereka, dan bagi mereka azab yang pedih, iaitu orang tua yang berzina, pemimpin yang banyak berdusta, dan orang miskin yang sombong. Hadis sahih hadis Muslim, An-Nasa'i dan Ahmad. Yang ketiga, ijma'. Adapun ijma', konsensus kesepakatan, tidak ada perselisihan di antara kaum muslimin terkait bahawa zina diharamkan secara pasti. Pengharamannya itu terkait apa-apa yang diketahui dari agama Islam secara mudah, secara pasti. Al-ma'lum min ad-din bid-darurah, yang diketahui dalam agama ini secara mudah. Menutup sebab-sebab yang menghantarkan pada zina. Dari kitab Al-Hudud wa Ta'zirat inda Ibn Qayyim karya Bakar Abu Zaid halaman 106 hingga 114. Kaedah syariat yang tidak meninggalkan celah sedikit pun menyatakan bahawa apabila Allah Ta'ala mengharamkan sesuatu, dia juga mengharamkan sebab-sebab dan pendorong yang dapat menghantarkan pada sesuatu yang diharamkan itu, sebagai bentuk untuk menutup dan menahan dari terjatuhnya seseorang ke dalam larangan dan hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Hal ini agar seseorang hidup di tengah masyarakat dengan penuh kehormatan dan jauh dari kehinaan serta jalan-jalan yang dapat menghantarkan kepadanya, sampai ia berjumpa dengan Allah meninggal dunia sedangkan ia berada di atas petunjuk dari Allah dan jalan yang lurus. Oleh kerana itulah para ulama mengambil manfaat berupa kaedah syariat yang sangat penting dengan menggunakan metod penelusuran dan generalisasi terhadap fakta di lapangan, berorientasikan pada seluruh aspek yang disyariatkan, yang mana kaum muslim hidup dengannya di masa lalu maupun masa kini, iaitu kaedah saddu zara'i al-muwasalah ila muharramah,
menutup segala sebab-sebab yang dapat menghantarkan kepada sesuatu yang diharamkan. Ibn Qayyim mengakui kaedah ini dan dia pun menguatkannya dengan dalil-dalil beragam-ragam yang jumlahnya mendekati 100 bentuk yang berasal dari Al-Quran dan hadis. Ibn Qayyim juga menjelaskan bahawa kaedah menutup sebab yang dapat menghantarkan pada hal yang diharamkan merupakan seperempat dari taklif, dari pembebanan syariat. Ibn Qayyim menjelaskan hal itu dengan berkata, bab sadduz zara'i, yakni menutup sebab yang dapat menghantarkan pada maksiat merupakan seperempat dari taklifan, seperempat dari bebanan syariat. Kerana hal itu merupakan perintah dan larangan. Perintah itu ada dua macam, tujuan perintah itu sendiri dan sarana, kaedah yang menghantarkan pada tujuannya. Kaedah metod untuk tercapai tujuan tersebut. Demikian pula larangan ada dua macam, sesuatu yang dilarang tersebut mengandungi kerosakan padanya dan sesuatu yang dilarang itu merupakan sarana, metod, cara yang dapat menghantarkan pada kerosakan. Maka jadilah sadduz zara'i, menutup sebab-sebab yang dapat menghantarkan pada sesuatu yang diharam sebagai seperempat agama dia. 1/4 agama dia. Di tengah pembahasan ini, Ibn Qayyim menyebutkan perumpamaan dan contoh yang terdapat dalam Al-Quran dan hadis dari upaya menutup jalan kemaksiatan yang dapat menghantarkan seseorang kepada perbuatan keji zina. Dia menyajikannya dengan metod ilmiah yang menakjubkan, yang terlepas dari penekanan dan kekakuan. Berikut ini penjelasannya. Pertama, larangan wanita untuk menghentakkan kaki. Larangan wanita untuk menghentakkan kakinya. Ibn Qayyim mengatakan Allah Ta'ala berfirman, وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. Dan janganlah mereka menghentakkan kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan. Surah An-Nur, surah ke-4 ayat 31. Menarik perhatian lelaki lah dah. Para wanita dilarang untuk menghentakkan kaki, sekalipun pada dasarnya menghentakkan kaki itu boleh saja, agar hal itu tidak menjadi sebab para lelaki mendengar suara geberincingan gelang kaki, sehingga dapat memicu syahwat kaum lelaki kepada mereka. Larangan ini termasuk sarana, kaedah, cara pemicu dan pengisyaratan. Dia isyarat kepada lelaki, tarik perhatianlah, merupakan larangan pengharaman. Sebagaimana hal itu difahami oleh Ibn Qayyim, yang juga merupakan benang merah kesepakatan di antara para ulama tafsir. Jadi sepakat para ulama kata haram lah, tarik perhatian lelaki dengan bunyi gelang kaki dia. Ibn Qayyim menerapkan dalil pada ayat tersebut, iaitu atas kaedah menutup sebab kemaksiatan. Keharaman itu nak tutup benda yang lebih besar, zina ke apalah. Bila tidak, maka sungguhnya ayat itu juga mengandungi faedah larangan dari segala gerakan yang dapat memberikan bekas sehingga memicu syahwat kaum lelakinya. Terkait hal itu, Ibn Qasir berkata, firman Allah Ta'ala, dan janganlah mereka menghentakkan kakinya. Surah An-Nur, surah ke-4 ayat 31. Dahulu kaum wanita di masa jahiliah apabila berjalan di satu jalan, sedangkan pada kakinya terdapat gelang yang diam, dan taklah diketahui suaranya, maka ia menghentakkan kakinya ke tanah, sehingga kaum lelaki mendengar geberincingnya. Maka Allah pun melarang kaum wanita yang beriman untuk melakukan hal yang semisal itu. Yang penting tarik perhatian, ikutlah cara mana pun, salah satunya zaman dulu kat gelang kaki, zaman dulu cara lain pula. Begitu juga bila terdapat suatu perhiasan wanita yang tersembunyi, lalu dilakukan gerakan-gerakan untuk menampakkan sesuatu yang tersembunyi tersebut, maka hal itu masuk ke dalam hal yang dilarang. Yang ini berdasarkan firman Allah Ta'ala, maksudnya, dan janganlah mereka menghentakkan kakinya. Surah An-Nur, surah ke-4 ayat 31 hinggalah akhir ayat. Yang kedua, perkara menundukkan pandangan. Perkara ini dituntut dari kedua-dua pihak, lelaki maupun perempuan, berdasarkan firman Allah Ta'ala, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغْضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Katakanlah kepada lelaki-lelaki beriman agar mereka menjaga pandangannya dan memelihara kemaluannya, yang demikian itu lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Dan katakanlah kepada para perempuan yang beriman agar mereka menjaga pandangannya dan memelihara kemaluannya. Surah An-Nur, surah ke-4 ayat 30 hingga 31. Ibn Qayyim berkata, sungguh telah nampak dari upaya menutup sebab kemaksiatan itu sesuatu yang menakjubkan, di mana pandangan mata khianat dan rosak tidak terpengaruh oleh perkataan yang membuainya bila masih tersisa iman dan masih memenuhi seruan Ar-Rahman, Allah Ta'ala. Banyak sekali anjuran untuk menjaga diri dari hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Dalam kesempatan ini, aku akan mengutip salah satu dari perkataan emas Imam Ibn Qayyim untuk pembaca sekalian. Ibn Qayyim menuturkan, adapun pandangan sepintas sahaja, maka hal itu merupakan pembuka syahwat dan pemicunya. Menjaga pandangan merupakan inti dari menjaga kemaluan. Barang siapa yang membebaskan pandangannya, maka tersaji di hadapannya sajian-sajian yang membinasakan.
Nabi SAW bersabda, la tutbi'ul nazratan nazrah, fa innama lakal ula, wa laysat lakal ukhra. Janganlah engkau mengikutkan pandangan pertama dengan pandangan berikutnya, kerana bagimu pandangan pertama dan tidak dihalalkan pandangan berikutnya bagimu, untukmu. Dalam musnad dari Nabi SAW disebutkan bahawa beliau bersabda, an-nazratu sahmun masmumun min sihamin iblis, faman ghadda basarahu an mahasin imra'atin awrathallahu qalbahu halawatan ila yaumi yalqah. Pandangan mata merupakan salah satu anak panah beracun iblis. Barang siapa yang menundukkan pandangannya dari kecantikan wanita, maka Allah akan mewariskan dalam hatinya rasa manis iman hingga hari ia berjumpa dengannya. Ini merupakan makna hadis. Nabi SAW juga bersabda, "Ghuddu absarakum wahfazu furujakum." Tundukkanlah pandangan kalian dan jagalah kehormatan kemaluan kalian. Nabi SAW juga bersabda, "Iyyakum wal julus 'alal turqat." Jauhilah oleh kalian duduk-duduk di tepi jalan. Para sahabat berkata, "Wahai Rasulullah, sulit bagi kami meninggalkan tempat duduk kami kerana kami biasa di sana." Lalu beliau lantas bersabda, "In kuntum la budda fa'ahu." Jika kalian mesti melakukannya juga. Para sahabat bertanya, apakah hak jalan tersebut? Nabi SAW bersabda, "Ghaddul basar wa kaful adha wa raddus salam." Menundukkan pandangan, menghilangkan gangguan di jalanan, dan menjawab salam. Pandangan merupakan asal dari berbagai-bagai peristiwa secara umum yang menimpa manusia. Pandangan pertama dapat melahirkan lintasan, lalu semakin menguat sehingga menjadi tekad yang bulat. Lantas terjadinya suatu perbuatan yang memang mesti terjadi dan tidak dapat dicegah lagi. Terkait hal ini, ada yang mengatakan bahawa bersabar dari menundukkan pandangan lebih mudah daripada bersabar dari rasa perih setelahnya. Tak sabar. Seorang penyair berkata, setiap petaka bermula dari lirikan. Laksana kobaran api berasal dari bunganya yang kecil. Betapa banyak lirikan menembuskan hati tuannya. Seperti anak panah mengenai sasaran, melesat dari busur dan sinarnya. Seorang hamba selama dia masih mempunyai kelopak mata yang mengedip kepada orang lain, maka dia berada dalam keadaan yang mengkhawatirkan. Dia memandang hal-hal yang menyenangkan matanya tetapi membahayakan jiwanya. Maka janganlah kau sambut kesenangan yang membawa petaka. Di antara bahaya yang timbulkan pandangan yang sia-sia adalah mewariskan kerugian, penyesalan dan kebinasaan. Seorang hamba melihat sesuatu yang tidak boleh ia atasi dan tidak boleh ia sabar darinya. Ini merupakan siksaan yang terbesar, yakni engkau melihat sesuatu yang engkau tidak sabar dari sebahagiannya dan tidak mampu menguasai sebahagian lainnya. Seorang penyair berkata, bila suatu hari engkau lepaskan pandangan matamu menuntun hatimu, nescaya apa yang dipandangnya akan melelahkan menyiksa dirimu sendiri. Engkau melihat sesuatu yang engkau tidak mampu mewujudkannya secara keseluruhannya. Dan engkau juga tidak kuasa menahan diri untuk tidak melihat walaupun hanya sebahagian saja. Tidak perlu engkau sabar dari sebahagiannya. Bait syair di atas memerlukan penjelasan. Maksud dari bait syair tersebut bahawa engkau melihat sesuatu yang mana engkau tidak sabar darinya dan tidak perlu engkau mampu menguasainya. Kerana perkataannya dalam syair, engkau melihat sesuatu yang engkau tidak mampu mewujudkannya secara keseluruhan. Merupakan penafian akan kemampuan untuk menguasai keseluruhannya, yang tidak dinafikan melainkan dengan menafikan kemampuan atas masing-masing hal tersebut. Betapa banyak orang yang melepaskan pandangannya, maka pandangan itu tidak lenyap melainkan ia dalam keadaan tergoncang yang membuatnya terbunuh. Sebagaimana perkataan seorang penyair, "Wahai orang yang suka melirik, matamu tidak akan berhenti untuk jelalatan, menjelajah, hingga engkau jatuh bersimbah darah di antara lirikan matamu." Juga bait syair berkata berikutnya, "Jemu sudah dia selamat, lalu ia biarkan matanya menjelajah. Berdiri di tempat tinggi menyaksikan segala yang diduganya indah, begitulah dia terus larut lirikan demi lirikan hingga akhirnya jatuh bersimbah darah, terbunuh di antara lirikan matanya." Di antara hal yang mengherankan bahawa pandangan sepintas dari seseorang merupakan anak panah yang tidak sampai kepada sesuatu yang dipandangnya, hingga sesuatu itu mengambil tempat di hati orang yang memandangnya. Sebagaimana ucapan seorang penyair, "Wahai orang yang sungguh-sungguh melepaskan anak panah lirikannya, engkaulah sebenarnya yang terbunuh oleh anak panah yang engkau lepaskan itu. Ia tidak mengenai sasaran yang engkau tuju. Wahai orang yang melepaskan pandangan yang akan kehilangan kesihatannya. Tahanlah pandanganmu agar tidak mendatangkan petaka bagimu." Sesuatu yang paling mengherankan dari hal itu, bahawa pandangan dapat melukakan hati. Maka luka berbalut luka. Kemudian rasa sakit dari luka tersebut tidak mencegah seseorang untuk mengulangi pandangannya lagi. Sebagaimana perkataan penyair, "Kau senantiasa melirik satu demi satu,
menguntit wanita cantik dan pria tampan, kalau kau kira dapat menawarkan luka syahwatmu. Sesungguhnya engkau menoreh luka di atas luka. Kau sembelih matamu dengan pisau lirikan, dan tangisan hatimu juga tersembelih sejadi-jadinya. Oleh kerana itu dikatakan, sesungguhnya menahan pandangan mata lebih mudah daripada menahan penyesalan yang berkepanjangan. Setakat itulah perbincangan kita. Cerita ni bahaya zina dah. Pembau pada zina tu, dia cerita habis ni. Kita akan sambung lagi. Itu baru tutup sebab-sebab yang menghantar pada zina. Pertama, larangan wanita menghentak kaki. Yang kedua, perkara menunjukkan pandangan. Yang tiga, banyak lagi lah. 3, 4, 5 ada banyak lagi lah. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.